panjang sikit angle between two planes. Saya nak habiskan semua lecture untuk vector so that weekend ni kamu boleh try tutorial and then kita boleh discuss tutorial next week. And next week kita akan start chapter 9 lah untuk lecture. Okay, kalau sempat, which is sebenarnya saya rasa tak rasa sempat pun. Tapi tak apa. Okay, okay ke semua orang? Saya je cakap ni, okay ke? Okay, so kita dah belajar equation of line, angle between two line. Dua benda ni ialah apa yang ada dalam quiz kamu. Okay, saya dah explain juga tadi sebenarnya. Equation of plane kita dah bincang tadi. Kita ada Cartesian equation, kita ada vector. Eh, ambat dah kamu. Okay. And then kita ada angle between two planes. Okay. Ini kita tak belajar lagi. Kita baru belajar equation of plane. Equation of plane, satu kamu kena tahu is vector equation kita. R dot n equals to a dot n. So kita perlukan normal lah. Ini kita tahu kita punya Cartesian equation di dalam bentuk ax plus by plus z. So ini ialah ax plus by plus cz equals to constant d. Okay. Itu Cartesian equation kamu. And then kita ada satu lagi benda yang kita kena tahu is macam mana nak cari normal. Normal perpendicular to the plane. So kita kena crosskan antara dua vector. Okay. So itu satu benda yang kamu kena tahu lagi lah. So hari ni kita akan tengok angle between two planes, angle between line dengan plane. Kalau sempat kita akan tengok intersection between plane dengan line. Okay. Angle between two planes, simple sahaja. Mana dia? Okay. Easy je ni. Okay, angle between two planes. Contoh, kamu ada satu kertas, kamu ambil kertas A4 kamu, ambil satu kertas A4, letak atas meja. Okay, ambil satu lagi kertas A4, kita buat 45 degree dekat situ. 45 degree dengan kertas yang atas meja kamu. So, apa angle between two planes? Yang 45 degree tu lah angle between two planes. So, ini kertas A4 kamu yang atas meja tu. Okay, like literally parallel dengan meja kita. Okay, and then ada satu lagi kertas, kita letak buat angle kat situ. So, itu ialah angle between two planes kita. So macam mana nak cari angle between two planes tu? Basically kita just guna formula. Theta equals to inverse cos n1 dot n2 over magnitude n1 magnitude n2. Kenapa kita guna n1 n2? Sebab kenapa kita guna normal? Kalau kamu tengok kat sini lah. So kita ada plane yang kertas kita atas meja tadi. Angle kita perpendicular. Okay, normal perpendicular to the plane. Normal one kita lah. And then kita akan dotkan dia dengan normal kita dengan kertas yang satu lagi tu. Okay. So, sekejap. Okay, betul lah tu. So, basically konsep yang kamu kena faham ialah bila dia cakap suruh cari angle between two planes, kamu perlu cari normal dia. Okay. Angle kita ni kita kena guna normal dia. Okay. So, kalau kat sini dia cakap consider two planes P1 and P2 whose vector equation, saya tulis lah ni. Whose vector equation, let's say untuk plane 1 is r dot n1 equals to some constant. And then angle, equation untuk plane 2 kita ada r dot n2 equals to some constant lah. Macam ni. Okay, so nak senangkan kerja kita, just ingat untuk cari angle between two planes, kita kena guna normal. Okay, normal one dengan normal two. So ini sebenarnya ialah formula angle between two vectors. Betul tak? Angle between two vectors, angle between two lines juga. Tapi bila dia suruh cari angle between two planes, kita akan menggunakan normal kita lah. Okay. So, example 32. Kita ada the question asked find the angle between two planes. 3x minus 2y plus 5z, 4x plus 2y minus z. Kita tahu bila soalan cakap angle between two planes, kita perlukan normal untuk dua-dua planes kita. So let's say ini ialah plane 1 kita, ini ialah plane 2 kita. So normal untuk 1 kita tahu dia ialah 3i minus 2j plus 5k. Okay, normal untuk plane 2 kita ada 4i plus 2j minus k. So ini ingat normal kita ialah kita punya ABC, coefficient ni. ABC kita itu normal kita. So untuk cari angle between two planes, theta equals to inverse cos. Kita ada N1 at the N2 over magnitude N1, magnitude N2. So N1 kita ialah 3, negative 2, 5.
dot dengan N2 kita is 4 to negative 1 over dengan magnitude kita. Square root 3 square plus negative 2 square plus 5 squared darab dengan 4 squared plus 2 squared plus negative 1 squared. Okay, cuba tekan kalkulator kira. And benda yang paling penting, setiap angle dalam vektor kita mesti kena dalam degree. Okay, kira kan? Dot product berapa? 12 minus 4 minus 5. Berapa tu? Atas? 3. Okay. Over dengan square root 9 plus 4 plus 25. Kita ada 38. And then kita ada 16 plus 4 plus 1. Kita ada 21. Berapa angle kamu? Anyone? 83.9. Okay. Cik, semua orang tekan kalkulator eh. Kalau ada negatif, kita letak negatif juga. Contohlah kamu dapat dot product kamu negatif. Negatif ada kat sini. Okay. Alright. Senang je sebenarnya. Angle between two planes, make sure kamu ada normal antara dua planes tu. Basically, kita masukkan je dalam formula kita. Formula angle between two vectors kita. Okay, example 33, benda yang sama saya tak nak buat. Kamu boleh cari sendiri, jawapan dia 53.99. Okay. Kita pergi kepada example 34. Aku tak ada ruang ni kat sini. Okay, find the acute angle. Okay, acute angle. Kenapa dia tanya acute angle? Sebabnya, selain daripada angle kita between two planes, macam mana nak tunjuk ni? Dekat sini, yang kecil ni, antara plane kita yang saya cakap atas meja tu dengan plane kita yang ada angle tu, selain daripada yang kecil, yang besar tu pun yang 360 tolak yang kecil tu, saya harap kamu nampak lah apa yang saya buat ni. Faham ke tak? Yang belakang dia tu pun dikira sebagai angle. Contoh daripada belakang sini ke sini. Ini pun angle between two planes juga, betul tak? Kan? Selain daripada sini, angle between two planes, sini ke sini pun angle between two planes juga. So, bila soalan ni kata acute angle, okay, kita cari dulu. Cari dulu kita punya angle between two planes kita. So, kita ada normal one kita is equals to I plus 5J plus K. And two kita is 2I minus J plus 2K. Okay, cari kamu punya. Theta is equals to. Minus 5 plus 2. Kita ada negative 1 over square root 27 square root 9. Okay, tekan, masukkan juga negatif eh dalam kalkulator kamu. Berapa angle kat situ? 93.68. 94.68. Okay, 94.68. So soalan minta 93.
93? Ya ke? Iya, Miss. 93. 93. Iya, Miss. 93.68. Okay. 93. Okay. So, soalan minta acute angle. So, since dia minta acute angle, so kita kena acute angle tu angle yang less than 90 kan. So, obviously itu bukan acute angle kita lah. So, apa yang kita kena buat? Kita kena tolak lah. 180 minus dengan 93.68. Okay, berapa dekat situ? 86.32. Okay, so ini baru acute angle kamu. Okay, ingat acute angle kita mesti less than 90. So, ini bukan less than 90. So, obviously ini bukan acute angle. So, kamu tak boleh tinggal jawapan kamu kat sini. Mesti cari acute angle kita. Okay, itu je lah. Simple je. Okay. Okay ke? Boleh ke? Boleh. Boleh, Miss. Langgar. Boleh, Miss. Alright. So, seterusnya, angle juga. So, sekarang kita dah belajar equation of line, equation of plane. And then kita dah belajar angle between two lines, angle between two planes. Sekarang kita nak tengok angle between line dengan plane. Okay. So, apa yang kamu kena tahu, bila kita ada plane, kita kena cari normal dia. Okay, mesti kena ada normal. Normal ialah perpendicular to the plane kita. So, kita sentiasa perlukan normal kita. Okay. So, bila kita ada line, ni line kita, kita ada direction vector kita. Okay, kita ada V kita kat sini. Kita ada V. So, let's say V kita kat sini. Okay. Plane, mesti kena cari normal. Line, kita kena cari vector kita. Okay, let's say lah, ini plane 1 kita. Ini plane 1. Ini line 1 kita. Okay. So plane kena ada normal, line mesti kena ada vector. So sekarang dia suruh cari angle between line dengan plane. So angle between line dengan plane, contoh ini plane kamu. Dekat atas plane kamu ni, sini ialah angle kita. Okay, ini ialah angle between line dengan plane. Ini yang kita nak cari, theta. Okay, theta. Okay. So, apa yang kita boleh buat, contoh kita ada, saya tulislah, kita punya angle, equation of line kita is R is equals to A plus DB. Equation of plane kita is R dot N is equals to A dot N. Okay, so, kita ada normal dengan kita ada vector sahaja. So, daripada apa yang kita belajar, angle between line, angle between two plane, kita guna cos. So, yes, kita boleh guna cos. Cari cos. Theta. Kejap Sorry, kejap. Mesti fikir kejap. Okay. Kita boleh cari angle between normal dengan vector kita. So untuk cari angle between plane dengan line, kita boleh guna normal dengan vector kita. Which is kita akan cari angle between normal dengan vector kita. So kalau kamu tengok apa yang saya lukis ni, angle between normal dengan vector kita is angle yang dekat sini. Okay. Tapi angle between line dengan plane kita di sini. So lain kan? So apa yang kita kena buat? Apa yang kita kena buat kat sini? Kita akan labelkan ini sebagai beta. Okay, kita labelkan sebagai beta. Okay, lagi sekali saya cakap kita nak cari angle between plane dengan line. Okay, so angle between plane dengan line kita ni ialah angle yang di sini. Okay, ini angle yang di sini. Bila kita nak cari angle between plane dengan line, kita kena cari angle between normal dengan vector. So ini normal kita, ini vector kita. So bila kita cari angle between ni, kita akan dapat angle yang dekat sini. So apa yang kita boleh buat untuk kita cari theta ialah kita kena tolaklah 90 minus dengan beta kita. Okay, so basically untuk cari angle between normal dengan vector, kita boleh guna cos beta is equals to normal dot dengan vector normal 1 vector 1 over dengan formula yang sama, magnitude normal magnitude vector. Okay, tapi dekat sini kita sebenarnya cari beta. Okay, kita cari beta, which is beta ni dekat sini. Kita bukan nak cari beta, kita nak cari theta, angle between plane dengan line kita. So apa yang kita kena buat ialah lepas kamu dah cari cos beta tu, lepas kamu cari beta, apa yang kita kena buat untuk cari theta ialah kita kena minuskan dia, 90 minus beta. Okay, boleh faham ke situ?
Kamu kena betulkan eh dekat kita punya tadi slide dekat kita punya summary kita tu siapa yang dah salin. Ini betulkan eh. Last time saya tulis sign. Tak, boleh guna sign tapi ada dalam skema tak dibenarkan guna sign. So kita stick dengan guna cos je lah. So angle between line dengan line guna cos. Angle between plane dengan plane kita guna cos. Angle between line dengan plane pun kita akan guna cos juga. Okay. So, kita tengok example. Soalan example 35. Dia kata, find the angle between line which is parallel to the vector 2i minus j. So, kita ada vector, kita ada line kita. Which is vector dia ialah 2i minus j. And then, and the plane. So, plane kita ialah equation dia normal untuk plane kita ialah 3i plus 4k. Okay, so macam saya cakap tadi, contohlah kita lukis. Kita ada plane kita, plane 1 kita. And then kita ada line kita. Ini line kita. So kita nak cari angle theta sebenarnya. Kita nak cari angle theta. Okay, so, tapi apa yang kita ada ialah vector line kita dengan normal. Normal to the plane kita. Ini yang kita ada. So apa yang kita boleh cari ialah beta. Apa yang kita boleh cari ialah beta. So kita guna formula, kita ada cos. Kita ada siapa tu? Kenapa saya tak pernah nampak? Kita ada beta is equals to inverse cos normal dengan, so kita ada normal dot vector kita over normal magnitude vector magnitude kita. Okay. So kita carilah cos inverse. So normal kita is 2 -1 0. Vector kita is terbaliklah tapi tak apalah. 3 0 4. So magnitude normal kita ni normal kita kan sebenarnya. Tak apa boleh je. Square root 2 squared plus -1 squared. And then this one is 3 squared plus 4 squared. Okay, cuba kira angle ni dapat berapa? 76.11. Macam lain je. Kita kata tu. Cuba kira balik. 2 -1 0 3 0 4. 2 -1 -1 3 squared plus 4 squared. Fifty-seven point five four. Okay, tapi ingat beta tu yang kita cari, angle yang kita guna formula ni ialah angle between vector, normal. Kenapa saya suri vector? Ini ialah normal. Okay, angle between normal dengan vector kita. Yang kita nak ialah angle between line dengan plane. So apa yang kita boleh buat ialah kita nak cari theta, kita kena tolak 90 - 57.54. Kita ada 32.46. Okay. Boleh ke? Jelas ke? Dekat situ? Belik sikit saya explain. Tapi saya harap kamu faham lah. Okay, kita cuba satu lagi example lah. Last example. Example 36. Find the angle between straight line dengan plane. Find the angle between straight line dengan plane. Kamu sempat ke salin? Boleh ke? Sempat. Okay. So find the angle between straight line dengan plane. So macam biasa tadi, macam tadi kita buat, kita senaraikan dulu. Kita ada untuk line kita vector. Kita perlukan vector. So vector untuk line kita ialah yang mana satu? 401. 401. Okay, nak tulis dalam vector, nak tulis dalam column matrix pun boleh. Untuk plane kita, normal kita ialah 1, -1, -3. Okay, so straight away kalau dia suruh cari angle between two plane, kita cari beta dulu.
So beta is equals to cos inverse 401 normal. Sekejap, saya letaklah formula betul-betul. Normal 11 negatif 3 dot dengan vector kita 401 over dengan magnitude normal, magnitude vector. Okay, cari jawapan dia. Yang ada kelas sekejap eh. Sekejap je. Kelas. Which is supposedly kamu akan dapat cos inverse 1 over square root 17 square root 11. Okay. So kat sini kamu akan dapat sepatutnya 85.81. So ingat kita cari angle between plane dengan line. So kita kena cari theta, basically 90 minus 85.81. So ini jawapan kita. Eh, bukan, belum lagi jawapan. Jawapan kita ialah 4.19. So ini jawapan akhir kita. Okay. Alright, summary. Carilah, saya laju sikit eh. Okay, summary tadi kita nak cerita pasal angle. Kamu dah tahu equation of line, equation of plane. Kita kena guna apa? Equation of line R equals to A plus TV. Equation of plane R dot N equals to A dot N. So kita nak cari angle. Angle between line dengan line. So kita kena guna theta is equals to cos. Kita perlukan vector. Line mesti perlukan vector. So vector 1 dot vector 2 over magnitude vector 1 magnitude vector 2. Okay, line perlukan vector. Angle between plane dengan plane. Angle between two plane. Plane kita perlukan normal. So bila cari angle dia, kita guna normal lah. Normal 1 dot normal 2 over magnitude 1 magnitude 2. Okay. Bila kita cari angle between line dengan plane pula yang kita baru belajar ni, kita cari beta dulu. Okay. Kita masih gunakan cos tapi kita cari beta. So kita tahu line kita guna vector. Plane kita guna normal. So kita akan dapat normal dot vector over magnitude normal magnitude vector. Okay, tapi ada satu lagi benda yang kita kena buat. Kita kena cari theta, which is theta equals to 90 minus beta. Okay, so ini tiga benda, tiga cara untuk kita cari angle. Boleh ke semua orang? Okay. Boleh. Boleh miss. Boleh miss. Boleh. So, boleh miss. Next week, weekend ni saya nak kamu buat tutorial chapter 5. Cuba sejauh mana, cuba pergi sejauh mana boleh. Okay. Next week kita akan bincang and kita akan sambung intersection between a line dengan plane. Satu lagi, homework attendance. Saya nak kamu buat ni. Okay. Saya bagi the whole weekend lah untuk kamu buat. Yang ni padamlah. Tak sempat nak belajar. Boleh. Okay. So ini attendance kamu, attendance ataupun homework lah. So ini attendance, homework kita and then saya nak kamu buat tutorial. Okay, so itu sahaja chapter 7. Sorry saya laju sikit sebab saya ingatkan kamu punya quiz 10 minit je. Lama pula. Thank you, have a good weekend. See you next week. Bye-bye. Thank you, Miss. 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 ありがとうございます。Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Yo, yo. Jangan parah. Miss. Miss. Thank you, Miss. Yo, okay. Thank you, Miss. Okay. Thank you. All right. Thank you, Miss. Okay.